Alim. Silakan. Baik, terima kasih. Untuk makluman pembinaan hub pusat pandu lalu ataupun drive-thru Kita Recycle yang pertama telah pun diwujudkan di negeri ini, yang mana ianya mampu memperkasakan lagi kesedaran amalan kita semula dalam kalangan masyarakat. Dan untuk itu, bagi berkongsi dengan lebih lanjut lagi bersama dengan saya pada pagi ini adalah Pengurus Besar Korporat SWM Environment, Encik Muhammad Nolisa Muhammad Nordin. Baik, Encik Nolisa, mungkin boleh kongsikan kepada penonton-penonton Selamat Pagi Malaysia mengenai dengan pusat pandu lalu Kita Recycle yang ada di Taman Botanical Melaka Ikroh ini. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi Malaysia. Hari ini kita berada di hub drive-thru Kita Recycle SLB Environment di Taman Botanical Melaka, yang mana fasiliti drive-thru Kita Recycle ini telah dilancarkan pada 30 bulan Mei yang lalu. Dan ini adalah salah satu usaha sama strategik di antara SLB Environment dan juga Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya, yang mana kita bertujuan membangunkan fasiliti ini bagi memudahkan masyarakat untuk menguruskan dan juga melupuskan barangan kitar semula mereka, yang mana apa yang mereka perlu laksanakan adalah drive-thru dan drop-off melalui kompartmen-kompartmen yang telah kita sediakan seperti kertas, plastik dan juga lain-lain barang. Dan yang paling penting adalah mereka, masyarakat perlu dulu berdaftar dengan program Kita Recycle, yang mana mereka akan mendapat QR code sendiri, dan mereka perlu meletakkan stiker QR code ataupun menuliskan nombor pendaftaran Kita Recycle mereka. Dan kemudian diletakkan dalam kompartmen dan kita akan kutip dan kita akan sorting dan kita akan SWM akan rekodkan dalam aplikasi mobile apps Kita Recycle, dan mereka boleh melihat perkembangan ataupun prestasi aktiviti kita semula mereka. Dan mereka mendapat redemption point RP daripada aktiviti kita semula itu, dan mereka boleh tebus kita RP tadi kepada wang tunai melalui transfer online banking. Dan dari segi operasi, mereka orang ramai boleh meletakkan ataupun drive-thru dan drop-off barang kita semula pada bila-bila masa. Dan kecuali pada hari Sabtu, kita ada stationkan our people here daripada jam 9 pagi hingga tengah hari untuk masyarakat mendapat maklumat-maklumat berkenaan dengan program Kita Recycle. Selain daripada di Taman Botanical Ikroh ni kan, mungkin ada perancangan pihak SWM Environment untuk orang kata membuka lebih banyak lagi pusat pandu lalu Kita Recycle ini. Alright, kita dalam rangka merancang membuka lebih banyak lagi drive-thru Kita Recycle facility ini di seluruh ataupun di setiap PBT di negeri Melaka. Dan kita juga melihat rakan-rakan strategik di luar sana yang mana ingin bekerjasama dengan pihak SLB Environment untuk mewujudkan fasiliti seperti ini, yang mana ataupun khususnya kepada entiti perniagaan, organisasi yang mengamalkan agenda ESG, Environmental, Social and Governance. Dan mereka, kita sama-sama boleh mendapat manfaat daripada program ataupun daripada fasiliti ini. Dan kalau saya boleh update, dari sejak kita mula beroperasi pada 1 hari bulan Jun yang lalu sehingga hujung Julai untuk tempoh 2 bulan, fasiliti ini saja telah berjaya mengumpulkan sebanyak 5,000 kilogram barangan kita semula, iaitu lebih kurang 5 tan. Dan ianya menyumbang sebahagian daripada sejumlah 200 tan barang kita semula yang telah kita kutip di Melaka sejak tahun 2018. Sebelum kita berakhir, Encik Nolisa, mungkin ialah harapan Encik Nolisa sendiri kepada seluruh rakyat terutama di negeri Melaka ini untuk sentiasa mengamalkan apa Kita Semula demi masa depan negara ini. Aspek yang paling utama dalam pengurusan sisa pepejal di rumah ini adalah pengasingan sisa di punca di mana ia dijana. Kerana apabila sisa itu dapat diasingkan antara barang kita yang boleh dikitar semula dengan tidak boleh dikitar semula, dan mana barang yang boleh dikitar semula, kita akan asingkan mengikut kategorinya, plastik, kertas dan lain-lain. Dan kemudian dengan menyertai program Kita Recycle SLB Environment, boleh mendapat ganjaran dan juga pendapatan, sedikit pendapatan tambahan daripada aktiviti kita semula, di samping menyumbang kepada pemeliharaan dan pemuliharaan alam sekitar. Baik, terima kasih Encik Nolisa atas perkongsian itu. Baik, saya kira sampai di sini dahulu Cerita Pagi dari Melaka bersama saya Nur Amalina Abdul Halim serta kru penerbitan. Kembali semula bersama rakan setugas di studio Selamat Pagi Malaysia. Silakan.